We once had a teacher, the teacher of teachers. He changed the world for the better and made us better creatures. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل تلك آيات الله نتلوها، تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram Kita sambung pada bab yang ke-52 Bab yang ke-52 Bab maja'a Fi fitnatil dajjal Bab yang datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan fitnah dajjal kita sambung hadis yang keempat berkenaan dengan Dajjal hadis yang sahih yang hasan, yang sahih lagi gharib ketahuilah kiranya wahai sadaraku dikehendaki dengan fitnah Dajjal ialah haru biru dan kesusahan dan kesesatan ke atas manusia diperbuat oleh Dajjal apa makna fitnah dajal? Fitnah dajal maknanya ialah haru biru, susah dan sesat angkara daripada dajal. Adapun setengah daripada haru biru dan kesusahan orang itu apabila telah diserunya orang kemudian tidak mau menurut sebagaimana seruan dajal. Kemudian apakala berpaling ia daripada orang itu Habislah harta orang itu menurutnya Dan tinggallah orang-orang itu di dalam kesusahan dan kelaparan Yang pertama yang dimaksudkan dengan fitnah dajjal Ialah bila dia menghasut manusia supaya kufur kepada Allah Lawan Allah Ta'ala Manusia tadi tak nak ikut manusia tadi bantah dajal akibat daripada bantah dajal apa yang dajal buat dajal rosakkan sumber keuangan manusia ni sehinggalah manusia tadi jadi susah jadi lapar jadi payah kerana kerosakan makan minum kerosakan ekonomi yang diperbuat oleh dajal itu nombor satu nombor dua Setengah daripada kesesatannya ialah yaitu seorang yang tidak mau mengikut dajal Maka diumpanya dajal akan orang-orang itu dengan makanan yang banyak di sisinya Dan diberikannya macam-macam nikmat Malah dijumpakannya dengan mak bapaknya yang telah mati Dan dimasukkannya ke dalam syurga Malah ditunjukkannya pula neraka yang kedua, kesesatan yang ditawarkan oleh Dajjal. Mana orang yang bantah Dajjal? Mana orang yang tak mau mengikut Dajjal? Dajjal offerkan satu kedudukan makan minum yang bagus, nikmat dunia yang bagus, malah boleh bertemu dengan mak bapaknya yang telah mati, malah boleh ditunjukkan kedudukannya dalam syurga dan ditunjukkan pula keadaan neraka. Maka yang sebesar-besar balak yang dibawa oleh Dajjal Ialah dia mengaku dirinya Tuhan Yang boleh menjadikan sesuatu Malah boleh menghidup dan mematikan Dan memberikan nikmat Malah memberi seksa dan lain-lainnya Inilah dia tuan-tuan Hau -tuan, biru, kesusahan dan kesesatan Yang dibawa oleh Dajjal Dan kesesatan yang terbesar yang dibawa oleh Dajjal dia mengaku bahawa dirinya adalah Tuhan. Semuanya itu telah dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat Nabi. Kemudian sahabat Nabi menyampaikan kepada orang di zamannya hinggalah sampai khabar Nabi itu kepada kita sekarang ini. Setengahnya dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi sebagaimana yang disebutkan dalam satu hadis yang panjang. Hadisnya begini an Nawas bin Sam'an Al-Kilabi qala Zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dajjal zat ghadatin fa fihi wa hatta zanannahu fi ta'ifatin nakhli diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama An-Nawas bin Sam'an Al-Kilabi katanya telah menyebut Nabi Muhammad yakni telah bercerita akan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan segala fitnah dajal yang akan muncul di akhir zaman bercerita Nabi pada suatu hari maka direndahkan padanya dan diangkatkannya direndahkannya yakni diperhenakan dajal direndahkan kedudukan dajal kata Nabi mata dajal ini buta sebelah dan sebelah lagi pula tersembul keluar itu nombor satu. Dan sabda Nabi, sungguh pun Dajjal itu mengaku dirinya Tuhan. Tetapi, tiada terbunuhnya, melainkan seorang. Dan sabda Nabi, sungguh pun Dajjal itu besar penyesatannya. Tetapi tiada mengapa kepada orang yang beriman. Dan tiada berat menolaknya. Dan tidak payah membantahnya. Dan tidak perlu membangkangnya. Kerana bukannya Dajjal itu berupaya membunuh dan tiada berupaya ia mengamuk kepada orang yang tidak mau mengikutnya cakapnya sahaja besar dan sombong mengaku Tuhan tetapi Dajjal tidak mempunyai sebarang kuasa ke atas umat manusia jadi tuan-tuan itu maksud Nabi merendahkan Dajjal itu Nabi kata apa yang kamu nak takut Dajjal ni mata buta sebelah sebelah lagi tersembul terjuntai macam buah anggur dia kata dia berkuasa tapi dia tak mampu membunuh manusia. Dia kata dia hebat tapi sebenarnya dia tak mampu pun nak lawan manusia. Malah orang yang beriman boleh membantah dajal, boleh membangkang dajal, tak perlu susah-susah. Dengan ayat Quran dengan iman saja boleh mengenal ini dajal, ini tidak dajal. Ini salah, ini betul. Sebab itu tuan-tuan saya sebutkan berkali-kali. Sama ada Dajjal datang lagi atau Dajjal belum datang lagi. Yang boleh menolak fitnah-fitnah maksiat. Yang boleh menolak fitnah-fitnah seperti yang dibawa oleh Dajjal. Ialah keimanan. Keimanan kita itulah yang menolak. Anak kita nak belajar di luar negeri belajar. Tak salah. Pergilah belajar. Tapi bekalkan dengan agama. Dia duduk di bulan sekalipun akan terpelihara iman dia. Dia pergi London ke dia pergi Amerika ke dia pergi New Zealand ke